Close your eyes. Tengok dia nak bagi. Close your eyes. Surprise. She's a man. Saya nak she's a man. Allah, nak dia di demam. She's a man. Demam. Ha? Demam. Saya demam. Dah makan ubat dah? Makan ubat dah? Saya makan ubat apa? Ha? Makan ubat apa? Eh, tengok daddy cakap. Nak fisherman tak? Fisherman. Nak? Okey. Ha, tak boleh makan satu? Okey. Okey, cepat. Dia dapat fisherman fan. Eh, satu. Tak boleh. Baik kat daddy balik. Main daddy gigit. Daddy gigit dulu sayang. Tak boleh lah sayang. Main daddy gigit dulu. Sayang. Ha. Main daddy gigit dulu. Daddy gigit sikit je. Makan sikit je. Ha. Apalah anak daddy ni. Main daddy nak sikit. Daddy nak sikit. Bagi kat daddy sikit. Sayang bagi kat daddy sikit ha. Saya baik kat daddy sikit. Hey, fisherman. Ha. Nak pergi mana ni? Daddy ni sikit. Okay. Okay lah. Fisherman tak ada dah. Cukup dah. Satu makan banyak lah. Ha, cukup. Cukup dah. Nanti kita makan lagi eh. Yang nak gimana ni? Fami. Ha? Famikol. Nanti kita call Fami. Abawon. Ha? No hair. Apa? Daddy hair. Hmm. Daddy dah ada hair. Abawon no di. Ha? Apa? Hair. Kau siapa di? Apa? Kau cakap bahasa apa ni? Abawon no hair. Dia mengadu kalau. Kalau lama tak jumpa ni, 2-3 hari tak jumpa, dia ngadu macam-macam. Nak ngadu apa dekat daddy? Saya demam. Saya dah makan ubat dah? Ubat. Okey, baca buku? Apa tu? Janganlah cabut. No, sayang. Sayang, no. Nanti rosak. Jangan cabut. Ya, okeylah. Bye-bye semua orang dulu. No. Bye-bye. Kita jumpa lagi. Tengok. Daddy cakap apa? Ha, see? Daddy cakap apa? Listen to daddy, sayang. Mariam, listen to daddy. Say hi and say goodbye. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Tengok sini. Bye-bye. Okay, dia dapat buku dia dah. Bye. Nak.